Kajian terhadap negara Jepun dikatakan mereka akan lupus pada tahun 2100, iaitu 76 tahun daripada sekarang. Apa punca? Macam mana sebuah negara yang tak ada apa-apa masalah peperangan seperti Palestin boleh nak lupa? Padahal Palestin yang dah berpuluh tahun dibantai tak pupus pun. Ini kerana statistik menunjukkan majoritinya berkahwin pada umur 18 ke 20 tahun. Jadi, Jepun hampir pupus kerana masalah manusia yang tidak membiak. Palestin pula boleh bertahan sehingga sekarang kerana mereka berkahwin pada usia awal dan boleh mempunyai zuriat yang ramai berbanding dengan Jepun. Jadi, saya nampak Malaysia sekarang bergerak untuk menjadi seperti Jepun. Banyak influencer ataupun pepengaruh, mereka lebih gemar untuk memilih pandangan yang popular, iaitu berkahwin lewat janji dapat pasangan yang betul. Dan saya tentang sepenuh-penuhnya pandangan tersebut.